Tunjukkan. Oh, ada satu asap. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Saya tak tahu di tempat apa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La ilaha illallah. Salamun kaulam min rabbir rahim. Allahu akbar. Salamun kaulam min rabbir rahim. Allahu akbar. Satu ketulan. Ada satu ketulan dekat situ, saya tak tahu. Keluar daripada arah mana. Saya cuba pergi dekat. Tiba-tiba ada satu laluan asap, geng, eh. Seperti kabus yang tebal. Allahu Akbar. Geng, sikit lagi nak pecah, geng. Tolong, geng. 2,200 lama, geng. Minta bantuan sangat-sangat, geng. 300 lagi, geng. Untuk tarik nafas lega, guys. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Ada satu sosok ke depan. Subhanallah. Subhanallah. Bila labu sikit lagi jatuh Allahu Akbar. Sebelah Allahu kanan. Akbar. Siapa perasan? Macam ada muka. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tiba-tiba berangin, weh. Allahu Akbar. Bila aku cakap ada satu sosok pocong kat depan, Mat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar, la ilaha illallah, subhanallah. Siapa dah? Allahu Akbar. Wish. Depan, nampak. Siapa dah? Wih, siapa ni? La hawla wa la quwata illa billahil azim. Geng, admin, teruskan, admin. Teruskan lagi, admin. Nyal, terima kasih, Nyal. Geng, view kita ramai, geng. 2,500, geng. Bantu sikit-sikit seorang. Allahu Akbar, ada pokok ke depan. Dia macam seolah-olah tutup perjalanan. Allahu sifatullah wujudullah zatullah ma'rifatullah kun fayakun. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Astaghfirullahalazim. Wow. Undur sikit. Gila, Mat. Undur sikit, guys. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nampak? Nampak? Ada benda keluar daripada asap tu, geng. Ada benda keluar daripada asap. Allahu Akbar. Ada benda keluar daripada asap, geng. Allahu Akbar. Yang nampak putih. Asap, geng. Allahu Akbar. Nampak? Sebab... Weh, apa lampu ni? Aku nampak dekat celah ni. Nampak? Ha, celah ni tadi. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Ada benda melintas. Dia bawa benda tu melintas. Nampak? Nampak tak? Dia punya bulatan, Mat. Dia punya bulatan. Nampak bulatan? Tiba-tiba keluar ketulan asap. Boy, thank you, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sekejap, geng, saya tak boleh, ya. Dia nak pitam. Dia nak pitam, ah. Kat sini. Assalamualaikum. Siapa engkau? Aku adalah khalifah di muka bumi Allah. Boleh kau tunjukkan ketulan diri engkau? Menyupailah pelbagai bentuk. Buka. Aku buka. Berhadapan denganku 7 panca indera. Di mana engkau? Astaghfirullahalazim. Tunjukkan. Allahu Akbar. Dengar. Kalau engkau manusia, engkau tunjuk. Kalau bukan engkau manusia, ada engkau nyatakan. Yang tunggu kat situ.
Aku ingin berdepan dengan kalian depan mataku, ya jin. Di dalam kegelapan yang penuh ada keseraman, yang inilah yang aku panggil ada namamu. Ada satu sosok ke depan yang saya tak tahu ni apa, ini pokok apa, saya try tengok. Yes, nampak? Tadi tu. Ya Allah, ya Tuhanku, la ilaha. Ada satu bayangan. Tadi yang bunyi ada satu bayangan. Tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wih, nampak tak jelas, geng, eh? Tak jelas. Dia hanya nampak bayangan saja. Memang tak jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Tengoklah. Eh. Tak payahlah, tak payah, tak payah, tak payahlah, top, tak payahlah. Tak apa, tak apa, tak apa. Nanti apa-apa komen ni. Pilot, thank you, pilot. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan, geng. Pokok goyang, Lloyd, mana? Oh, aku tengah koyak ni. Apa-apa pun boleh jadi, weh. Try sabar lagi, sabar lagi. Sabar dulu. Ada suara bang, yes. Assalamualaikum. Tiga nombor suam bang, cuba. Cuba apa? Yang nak nyuruh aku lah. Akun fayakun. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lah mana top? Tak rasa benda yang pelik ni, geng. Alah, aku tak buruk pula lampu aku. Lampu hijau. Assalamualaikum. Wui. Kau lah pokok ni jadi macam tak bagi laluan lah. Kau duduk, kau duduk mana-mana tau. Bagi aku jalan tau. Assalamualaikum. Kau jalan mana-mana. Tunggu aku datang. Ha? Assalamualaikum ibadillah solehin. Aku nak pergi tasik ni. Top, kalau ada orang bagi tahu top. Ada benda depan. Nampak. Jangan kejar abang, no, jangan kejar. Tengok dia. Tengok dia, dia datang. Allahu Akbar. Gilek. Jangan lari lah. Jangan lari. Dengar. Allahuakbar. Tan. Itu. Nah. Balik sampah ke? Jangan balik sampah, balik sampah. Top, sedar top. Jangan tidur top. Top. Okey. Ya. Top. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah, weh. Subhanallah. Eh, apa cerita, weh? Ha? Subhanallah. Apa? Wujud. Assalamualaikum. Ada benda lalu. Ada rasa. Okey. Jaga top. Jaga top. Allah Akbar. Ada benda berkumpul. Wahai bangsa jin. Kau tunjukkan diri kalian dan perlihatkan diri kalian. Aku memanggil namamu, hadirlah di kau, wahai penunggu ahli sihir, wahai penunggu alam gaib, maupun kalian dan perwujudkan. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Siapa kau? Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Wish. Si janggal panjang, si liuk limbai, si gerbang rambut. Geng putih tu apa, geng? Geng. Allahu Akbar.
Okey, siapa kau? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astaghfirullahalazim, oi. Saya dengar suara, Mat. Saya dengar suara. Sis, dengar suara, Mat. Allahu Akbar. Bunyikan lagi. Wahai pocong Godorowo, apa pun kalian. Aku memanggil namamu. Aku nak buka ifarik. Allahu Akbar. Aku nak zoom muka dia lah. Aku nak zoom muka dia. Aku nak buka ifarik. Aku nak tengok siapa muka dia sebenar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lagi sekali kat sini. Allahu Akbar. Dengar suara makin dekat. Dengar suara makin dekat. Geng. Dengar suara makin dekat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Assalamualaikum. Tunjukkan muka kau. Astaghfirullahalazim. Alazim. La ilaha illah. Wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eh, nampak macam ketulan sikit-sikit. Sama-sama aje. Hilang, weh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hilang. Allahu Akbar. Okay. Saya rasa saya tak tahu. Saya bunyi air terjun, geng. Saya rasa saya dah sampai dekat tasik mungkin. Tasik tu makin jauh pula perjalanan saya ni, geng. Serius, jauh gila perjalanan saya. Terus lagi, geng. 200. Geng, 200 saya, geng. Nak cukup 1,000, geng. Come on, tolong, geng. Ui, cok. Tolong, guys. Tolong, please. Come on, let's go, guys. Come on. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Alazim la ilaha illallah. 2,800 ni, geng. Buat parah. 2,800 buat parah, geng. Ya Allah. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Ya, ada masalah. Payung yang letak apa lah, bukan payung niaga. Payung kenopi buat apa, bang? Gila ke apa? Payung kenopi. Payung kenopi. Geng, tu apa, geng? Bang. Woi! Innahu min Sulaiman. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Jap, jap. Aku punya cap, aku punya. Wei, apa duit? Dimas ah. Cepat buat ah. Allahu Akbar. Dimas betul payung. Allahu Akbar. Ha? Assalamu alayna ibadillah salihin. Aku dah pergi tasik. Top, kalau ada orang bagi tahu top. Terus jerit. Macam mana pergerakan tu, geng? Weh, duduk lah tempat. Teduh. Aku jalan dulu lah. Tau. Duduk elok. Okey, dulu elok. Aku jalan dulu. Makan kak. Jalan sekali. Tak boleh jalan sekali. Nanti dia punya aura sendu. Manggil nama mu. Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Lihatkan. Waj'alna min bain aydihim sabda wa min khalfihim sabda wa shanahum fa hum yamsilun. La syarikalah. Ukrus. Top, kau ikut aku lah top. Allahu Akbar, subhanallah, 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 subhanallah. Allahu Akbar, subhanallah. Ikut aku. Cepat, cepat, cepat. Bahaya, Roy. Bahaya seorang-seorang. Allah Fatah. Bagi bahaya kau duduk seorang-seorang, geng. Tunjukkan lagi, geng. Ada break semua. Janganlah kau malu dengan wajah bodoh. Belakang kamera tu, geng. Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhanallah. Terima kasih. Astaghfirullahaladzim. Jepat belah mana? Okay. Mari. Weh, ni mencunam ni, bos. Mari kemari. Mencunam naik dah. Ni top. Mari rapat dengan aku. Dah mencunam naik ni. Mari. Allah Akbar. Mari. Bunyikan lagi. Bunyikan. Mari. Mari. Aku mati kau kemah.
Nampak betapa kecil dia, geng, kat bawah tu, geng. Kecil kat bawah. Nampak? Hujan lebat ni, geng. Nampak? Hujan lebat ni. Nampak? RM500 lagi, geng. Geng, tak banyak, geng. Oh, stop. Ada dua pergerakan tu. Ada dua pergerakan. RM600 lagi tu. Geng, matu-matu, geng. Matu-matu, geng. RM500 lagi, geng. Lagi. Geng, kampung, geng. Kampung, geng. Tak banyak tu, geng. Tak banyak tu, geng. Belakang loh, mana di belakang? Inna Muhammadin Sulaiman. Bekir lagi loh, minta Inna Muhammadin Sulaiman. Minta lima ratus lagi jangan. Tak banyak pun. Belakang loh, mana di belakang? Tolong bang jangan. Ramai-ramai tu, viewer kita ramai tu. Pasti jangan. Orang terpaksa juga jangan buat hujan untuk orang datang dari jauh jangan. Buat gekok ni. Datang dari jauh, geng. Korang perhati kat depan tu. Korang ada nampak apa-apa ke, geng? Allah, buat tuan. Subhanallah. Black, ada dekat visi ke? Black? Boleh tertekan ke? Masuk dia, boleh tertekan lagi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Tak boleh. Sebelah kiri aku, geng. Allah Akbar. Allah Akbar, subhanallah. Allah kuatkan aku malam ni, Allah kuatkan aku malam ni, Allah. Innahu min Sulaiman. Nak egotik ni cakap, jangan layan orang bodoh. Allah Akbar. Kita layan orang bodoh terkecat akal ni. Allah. Siapa tu? Layan lah. Terkecat akal macam tu lah. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, ya Tuhan ku. Kemudahkan aku, ya Allah. Go guys, korang main bang. Kalau nak pergi serang Syahina. Pergi rumah Syahina. Hampir rumah Syahina lah ni. Dia nak sudi yang hampir rumah Syahina. Allahu Akbar. Dia baru-baru tu duduk mengacau aku. Sebelum ni tak ada pun. Isti. Subhanallah. Assalamualaikum ya maksyar jin, bunyikan suara kau. Saya sedang tengok you, ada 4. 3 tambah 34 jadi 4. Isi cantik tu. Ismail ni hidup lagi. Biasalah orang Pahang. Orang Pahang tu dah mengah. Ya. Sebab apa tak? Allahu Akbar. Astaghfirullahaladzim. Maaf geng,
Allah Akbar. Ini agak terlalu kuat bagi aku. Oh, kuat dia bunyi. Ini agak terlalu kuat. Bunyi belah mana Datuk? Allah Akbar. Mati akal si aku dengan kau, Tok. Tenang. Iaitu yang mati akal. Aku jadi bengong. Tak tahu buat apa. Macam tak ada perasaan, Syul. Relik. Allahuakbar. Jangan terlampau berani sangat, Tok. Mati akal aku yang ini. Tak tahu nak buat apa. Apa benda depan tu? Itu tombol ke? Itu tombol pintu kan? Bukan. Itu tombol pintu. Apa rasa tu tombol pintu? Ya, mana ni, ha? Dia lah tu. Jauh lagi tak daripada base? Abang rasa tu tombol pintu lagi. Serang. Siap bantai buka dalam pusat. Like the shoot. Tu yang jarang perform, tak perform sangat. Subhanallah. Sebab saya dah sakit. Apa cakap, dah tak badan dah lemah habis. Memang nak berurak pun tak ada dia. Nak buat kerja pun rasa lemah badan. Weh, dinding bergerak weh. Nah, besok saya nak cuti lah. Stop kata dia nak buat kerja. Dia buat lah. Bunyi lagi lah, Top. Pocong. Pocong lah, Top. Tu. Nampak. Dinding bergerak weh. Subhanallah. Lagi. Tunjukkan lagi. Hadan. Dinding bergerak weh. Allah Akbar. Nampak. Bayang hitam besar, Siut. Apa hal kau pecah? Ha? Kata nak buat panumba macam mana sorang-sorang? Dia pucat. Apa dia? Takut ni. Ha? Geng. Oh. Bergigil badan dia, geng. Take a boy. Okey tak, geng? Besok kau nampak, kau kejar tau. Innahu min Sulaiman. Okay guys, besok korang tengok kau nombor dengan Top ni. Boleh capai tak? Mana aku nak bagi kau? Sekejap, aku fikir. Wajaklah mimpai ni, dia bisa dahulu, mikrofi, bisa dahulu. Bagi kau, bangunan ke nak hutan? Fokus bang, dia nak pergi talimat kau, opkas tu. Bangunan boleh hutan. Mungkin angin lah, geng. Aku rasa mungkin angin lah ni. Saya cuti, geng, besok ni. Dah Top kata nak jalan. Astaghfirullahalazim. Allah. Papan tu berat bang. Memang berat. Nampak. Allah, tamilah nak mati. Nampak. Allahu akbar, subhanallah. Allah, nak kita pergi sekarang, kita bayar bos situ. Saya tak ada besok. Maknanya Top dulu pergi. Top akan buat sorang-sorang besok. Dia akan gerak sorang-sorang. Dia akan buat paranormal sorang-sorang. Top tak ada, saya tak ada besok. Saya nak rehat. Kau confirm lah Top. Nak pergi sorang-sorang. Aku dah terkencing. Ada PT boleh jalan kan? Tak ada PT tak boleh jalan. Siapa perasan? Kejap aku naik ketinggi ke stand aku kejap. Studio saya berjaya. Kalau tak 500 jangan berangan nak pergi sana. Aku tinggi ke stand. Saya dah habis berapa banyak dah itu. 1000 lebih dah saya habis. Bagi apa kelis? Kalau ada hantu pun hati. Kalau tak ada hantu pisang. Ini adalah ada dinding. Hantu, tak ada sambutan. Ini adalah dinding. Hijab tak ada. Bahaya Top. Kau pun. Kau bukan orang sini. Kalau sorang, kalau korang sini,
Kau tahu sebelum itu ini jangan. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar subhanallah. Ada yang tak kena dengan kala hitam tu. Oi. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ini antara yang educated aku pernah tengok geng eh. Ini antara yang pernah educated yang pernah aku tengok. Ada tiga ekor kawasan bilik ni. Tutup buka betul eh. Itu dinding geng eh. Itu adalah dinding. Itu Allahu Akbar. Lagi. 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 Hitam, hitam, hitam. Hitam. Hai. Hai. Astaghfirullah. Nampak tak? Astaghfirullah. Wei, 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 wei. Wei. Apa benda tu hitam wei? Allah aku. Astaghfirullahalazim depan wei. Depan wei. Depan. Bila pergi tadi? Bila pergi tadi? Bila pergi tadi? Saudara, kepada saudara yang ada dalam kawasan ni saudara. Keluarlah saudara. Kita nak bagi brim saudara. Malu apa bosku? Saudara, keluar saudara. Saudara. Bila penting kau? Saudara. Jeff, Jeff. Tak payah susah-susah, Jeff. Jeff, tak payah susah-susah baling benda tu. Tak payah susah-susah. Lepak je, tengok lepak je. Sat lagi abang nanti late kalau nak duk baling benda tu. Nah, tolonglah. Minta kanan. Minta kanan. Abang Mos tak pakai spek tu. Ya, Abang Mos tak pakai. Ya duk intai Abang Mos. Ya duk intai Abang Mos. Tu, mana tu? Mana? Abang tanya dia apa, nak apa? Hang nak apa? Tu, cak. Astaghfirullahaladzim, weh. Menatang apa tu, weh? Bayar, bayar. Abang apa tak pakai aku? Abang apa tak pakai aku? Apa tak apa aku. Okey. Aku dah tak boleh keluar. Pintu dah tutup. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah. Thank you DJ Sese, thank you DJ. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you DJ, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Allahu Akbar. Lagi. Mana kepala dia, wey? Astaghfirullahalazim. Wujud. Hui, benda apa tu, wey? Berinteraksi dengan kau. Bisa benar kau ada di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
dia tadi. Main lagi. Assalamu alayna wa ala ibadillah isalih. Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Astaghfirullahalazim. Ya maksyarul jin, ya rijal ghaib, ukhruj. Tunjukkan diri kau. Jelas. Terikut, sangat terikut hati-hati. Ya Allah, mana kepala dia weh. Weh, dia terbang ke apa ni? La ilaha illallah Rasulullah. Astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah. Ya Allah. Banyak gerbang weh. Kabus. Tenang, tenang, tenangkan diri kau. Ya Allah. Tu dia. Ya Allah. Kau nak bawa? Aku dah masuk gerbang kedua. Aku dah masuk gerbang kedua. Eh, benda, benda apa merah tu? Reaksi, ada reaksi, ada reaksi. Lagi, gerakkan lagi. Assalamualaikum. Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wei, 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 wei. Mata apa tu, mata apa tu, mata apa tu? Mata. Ya, saya tahu tu mata, saya tahu. Tengok-tengok sekeliling, tengok-tengok sekeliling. Hati-hati, hati-hati. Tinggi, melintas tadi. Depan tu, depan. Weh, depan ni apa, weh? Tu, weh. Allahu Akbar. Weh, hodoh gila sial. Benda muka besar tu, muka besar wey. Weh, tak boleh. Bismillah. Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Boleh, boleh, insyaAllah boleh. Cuba tarik dia, cuba tarik dia. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La hawla wa la quwwata illa billah. Lagi. Siapa pun yang ada di sini kembali. La haula wala quwwata illa billah. Assalamun ala Sulaiman fil alamin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tenang. Bermain dengan cara yang elok. Aku datang dengan beradab. Jaga permainan kalian. Jaga permainan kalian. Mana kepala dia weh? Assalamualaikum. Backup aku dah tak boleh ni backup. Assalamualaikum. Aku dah habis tenaga dah ni. Weh. Sebenarnya apa tu? Depan tu, depan tu. La ilaha illallah. Aku suruh kalian. Tu.
Lagi, hadir. Ya khadamul khadam, ya khadamul ruh, ya khadamul jasad. Perjelaskan lagi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallah, maha suci Allah. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Oi. Ku atas apa benda weh? La ilaha illallah. Astagfirullahalazim. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Innahu min sul. Allahu Akbar. Subhan. Weh, tolong weh. Dah tak boleh weh, kena kepung teruk ni weh. La haula. Gerakkan apa saja yang ada di sini. Salamun ala Sulaiman fil alamin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Tenang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wei, barang siapa ni, wei? Yang patut nak ditimbulkan yang ni. Ya. Ada barang dalam ni, wei? Ada. Benda hitam dalam ni. Alhamdulillah. Dia macam minyak lah, geng. Nampak? Dia macam minyak. Dia ada minyak dalam ni. Saya tak tahu ni minyak apa. Apa benda tu? Apa benda tu? Apa benda tu? Dia macam minyak weh dalam ni. Ni buluh. Ni buluh punya anak buluh yang kecil-kecil tu. Ini macam minyak. Itu ada komen viewer kata tu bulu perindu.